Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke Ramadan bersama Masjid Al-Istighfar secara online. Dan kali ini kita akan meneruskan dengan Masjid Sayyidina Muhammad dengan apa? Dengan cara-cara untuk menunaikan solat sunat tarawih. Solat sunat tarawih. Jadi kelebihan solat sunat tarawih itu terlebih dahulu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ughfira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Faqam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada yang bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, sesiapa yang mendirikan man qama, yakni ataupun mendirikan solat tarawih pada malam bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan, maka Allah SWT ampunkan segala dosanya yang telah lalu. Jadi antara cara untuk kita mendapat ampunan Allah SWT akan dosa-dosa kita yang lalu adalah mendirikan malam-malam Ramadan, dan antara caranya ialah dengan menunaikan solat tarawih. Hukum solat sunat tarawih ini adalah sunnah muakkad, yakni bermaksud sangat-sangat recommended, sangat-sangat dituntut dikerjakan oleh orang-orang Islam, lelaki maupun perempuan pada tiap-tiap malam Ramadan. Kerana bezanya solat solat tarawih dengan solat witir, solat witir boleh kita laksanakan pada bila-bila masa di dalam bulan Ramadan ataupun di luar bulan Ramadan. Manakala solat tarawih pula hanya ada exclusively di dalam bulan Ramadan. Jadi rugilah kalau kita tidak melaksanakannya pada setiap malam bulan Ramadan. Okay? Ia boleh dilakukan secara berseorangan ataupun secara berjamaah. Tetapi kerana sekarang ni kita tak boleh ke rumah-rumah orang, tak boleh keluar rumah dan sebagainya, makanya kita berjemaah secara sekeluarga. Kerana sebelum ini mungkin kita alhamdulillah sibuk ke masjid dan sebagainya, tetapi terabai keluarga kita. Jadi kali inilah, ini kalilah untuk kita mengeratkan ukhuwah rumah tangga kita dengan menunaikan solat isyak, solat tarawih, solat witir secara berjamaah. Waktu solat sunat tarawih adalah menunaikan solat isyak terlebih dahulu, kemudian solat ba'diyah, kemudian baru solat tarawih. Ya. Jadi solat isyak 4 rakaat berjemaah, solat ba'diyah sendirian 2 rakaat, kemudian kita teruskan dengan solat tarawih 8 rakaat. Boleh 8, boleh 20, saya hanya akan menerangkan yang 20 saja seperti mana kita laksanakan di Masjid Al-Istighfar pada tahun-tahun yang lalu. Rakaat solat sunat tarawih, pada umumnya masyarakat Islam di Nusantara mendirikan solat sunat tarawih sebanyak 20 rakaat, tetapi ada juga yang menunaikan sekadar 8 rakaat. Boleh, dua-dua boleh. Tak ada salah, tak ada silap. Nak buat 20 buat, nak buat 8-8. Yang penting buat. Kalau tak boleh buat 8, buat 20. Kalau tak boleh buat 20, buat 8. Ya. Lafaz niat solat sunat tarawih adalah usolli sunnat tarawih rakaataini. Kalau dia makmum, makmuman lillahi ta'ala. Saya ulangi, kalau dia imam, imaman. Kalau makmum, makmuman. Usolli sunnat tarawih rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Saja aku solat sunat tarawih 2 rakaat mengikut imam kerana Allah SWT. Jadi isteri, anak-anak dan sebagainya yang menjadi jemaah kepada para suami yang di rumah atau atuk dan sebagainya, jemaah sebut makmuman, imam menyebut imaman. Ya, perkara ini akan kita nyatakan di dalam, tuliskan di dalam buklet kami insyaAllah. Kaifian ataupun cara solat sunat tarawih 8 rakaat. Di bawah ini diterangkan cara-cara menunaikan solat sunat tarawih sebanyak 8 rakaat seperti mana yang diamalkan oleh setengah tempat di negara kita. Di Singapura lah. Yang pertama, memulakan solat tarawih 2 rakaat. Jadi bila kita kata 8 rakaat, maknanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 rakaat 4 kali. 2 rakaat 4 kali. Kena explain, ada orang tak faham. 2 rakaat 4 kali. Jadi setiap kali 2 rakaat dah beri salam, naik lagi 2 rakaat, beri salam, 2 rakaat, beri salam, 2 rakaat, beri salam, habis solat tarawih 8 rakaat. Jadi kat sini juga kita akan bantu dalam bacaan surah apa yang boleh. Paling senang setiap rakaat kedua baca surah Qul Huwallahu Ahad.
Jadi kita ada 8 rakaat. Fatihah dan surah, Fatihah, Qulullah Wahad. Fatihah dan surah, Fatihah dan Qulullah Wahad. Fatihah dan surah, Fatihah, Qulullah Wahad. Fatihah dan surah, Fatihah, Qulullah Wahad. Ini namanya express. Terpulang nak solat. Okey. Nak juga spesifik, ustaz ajar kita ustaz doa surah apa? Khalas. Jadi kalau gitu kita ambil Fatihah sama surah 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey. Fatihah wal Asr. Okey. Fatihah Qulullah Wahad. Fatihah wailul likulli humazatil lumazah. Fatihah Qulullah Wahad. Fatihah jauh sangat. Maaf, kita ambil yang lagi pendek. 1 2 3 4. Okey, inna ataina. Okey, bismillah. Fatihah inna ataina, Fatihah Qulullah Wahad, Fatihah kulli al-kafirun, Fatihah Qulullah Wahad, Fatihah idaja, Fatihah Qulullah Wahad, Fatihah tabatsiada, Fatihah Qulullah Wahad. Ini yang paling simple. Semua orang boleh buat. InsyaAllah. Okey, yang second level, awak ambil yang ini. Rakaat pertama, baca surah At-Takathur. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'alamun. Thumma kalla sawfa ta'alamun. Kalla law ta'alamuna ilmal yaqin. Latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allahu Akbar. Lepas surah Fatiha. Rakaat kedua, selepas surah Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Allahu Akbar. Habis dua rakaat. Bangkit balik untuk rakaat yang untuk set yang kedua. Jadi dua rakaat, empat set. Rakaat ketiga, bismillah sebab surah Al-Fatihah, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraysh. Ilafihim rihlata syita'i was-sayf. Fali'budu rabba hazal baiti alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allahu Akbar. Rakaat keempat, Ma'un. Selepas surah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Allahu Akbar. Okey, dah habis 1 2 3 4 habis. Rakaat kelima dan keenam, Bismillahirrahmanirrahim. Selepas surah Al-Fatihah, surah Humazah. Wailul likulli humazatin lumazah. Alladhi jama' malahu wa'addadah. Yahsabu anna malahu akhladah. Kalla layunbadhanna fil hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Narullahil muqaratun lati tattaliu ala al-af'idah. Innaha alayhim mu'sadah. Fi amadin mumaddadah. Allahu Akbar. Rakaat keenam, Bismillahirrahmanirrahim. Selepas surah Al-Fatihah, surah Al-Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala 'alayhim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu Akbar. Akhirut tarawih jami'atan rahimakumullah. Tarawih yang terakhir, dua rakaat, rakaat 7 dan 8. Kita baca Al-Fatihah, kemudian Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum a'abidun ma a'bud, wa la ana a'abidun ma abadtum, wa la antum a'abidun ma a'bud, lakum dinukum wa niyadin. Allahu Akbar. Dan terakhir, selepas Al-Fatihah,
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Jadi 8 rakaat Fatihah dan Takatsur, Fatihah dan Wal 'Asr, Fatihah dan Surah Quraisy, Lailat Quraisy, Fatihah dan Ar-Ra'aital Ladzi, Fatihah dan Wailul likulli humazatil lumazah, Fatihah dan Surah Alam Tara Kaifa Fa'ala, Rabbuka bi Ashabil Fil, Fatihah dan Qul Ya'al Kafirun, Fatihah dan juga An-Nasr. Nah, ini level yang kedua. Level 1 yang paling mudah, ini level yang kedua. Bolehlah pilih hari ini yang level 1, besok level 2 dan sebagainya. Level ketiga ke empat, juzuk 1, juzuk 2 terpulang. Terpulang ya. Wallahu ta'ala a'lam. Okey. Selepas ini saya akan episod yang akan datang, saya akan menerangkan ataupun sama-sama mengongsikan tentang apa yang akan dilaungkan oleh Bilal. Bilal pun ada kerja kat rumah. Jadi sekarang ni lantik siapa imam dan siapa Bilal untuk solat tarawih bersama keluarga di rumah anda. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.